Lorong 5 SK Pandasan. Sini dulu. Pandasan. Lorong 6 Timbang. Lorong 7 Tonggusi. Lorong 8 Rempayan Ulu. Pertama jangan kamu jangan berjatuh. Lari terakhir yang kita baca, belum pagi macam di sana jangan apa sampai kecewa apa semalam motor cepat berapa. Lari pertama. Jadi lari kedua boleh bergerak. Ada pegawai di ujung sana yang sudah bergerak menuju lari kedua. Lari ketiga di sana yang di sana itu. Lari keempat ikut sana. Abang Jamil. Sebentar lagi kita akan menyaksikan acara sekalian. Sebentar lagi kita akan menyaksikan acara 4x100 meter lelaki akhir. Lorong 1 ialah pasukan dari SK Nanamun. Lorong 2 ialah pasukan dari SK Dudar. Lorong 3 ialah pasukan dari SK Jawi-Jawi. Lorong 4 ialah pasukan dari SK Tamau. Lorong 5 ialah pasukan dari SK Pandasan. Lorong 6 ialah pasukan dari SK Timbang. Lorong 7 ialah pasukan dari SK Tanggusi. Dan lorong 8 ialah pasukan dari SK Rampayan Ulu. Marilah sama-sama kita saksikan acara ini. Lorong 1 boleh dengar? Tangan, angkat tangan. Terima kasih. Serta bangun. Ke garisan. Acara yang bakal kita saksikan sebentar lagi adalah acara 4x100 meter lelaki akhir. Sedia. Tolong jadi semua. Satu. Okey, kotak-kotak.